4.4 kita telah mendarat di lapangan terbang antarabangsa Kochi. Bagi tujuan keselamatan, anda dikehendaki berada di tempat duduk sehingga isyarat pasangkan tali kelena dipadamkan dan pesawat berhenti sepenuhnya. Berhati-hati ketika membuka ruang penyimpanan di atas. Pastikan semua barangan kepunyaan anda telah diambil. Anda dikenakan memasang tali telefon bimbit selepas tanda isyarat pasangkan tali kelena dipadamkan. Captain Anthony Raj dan anak-anak kapal mengucapkan terima kasih kerana memilih Malaysia Airlines yang merupakan ahli OneWorld. Kami menghargai kerjasama anda kerana mematuhi larangan merokok. Semoga bertemu lagi dalam penerbangan yang akan datang. Salam mesra. Ladies and gentlemen, we have landed at Kuching International Airport. It is a safety requirement that you remain seated until the aircraft comes to a complete stop and the seatbelt sign has been switched off. Do be careful whenever you open the overhead compartment. Kindly ensure you do not leave any of your personal items behind. You may use your mobile phones after the seatbelt sign is switched off. Captain Anthony Raj and the rest of the crew would like to thank you for choosing Malaysia Airlines, member of One World Alliance. Look forward to seeing you again and thank you for observing the smoking restriction. Have a pleasant day. Yeah.